Dracula. Siapa Dracula? Dracula digambarkan sebagai orang yang hisap darah. Siapa yang gambarkan? Barat. Dan digambarkan Dracula ini orang yang takut kepada salib. Sebenarnya dia takut kepada Sultan Mahmud Fatih. Dia kalah di tangan Sultan Fatih. Kisahnya ialah kawasan Balkan yang di bawah Utsmaniyah. Di situ diberikan keamanan yang sangat-sangat adil, sehingga di Romania rajanya telah berada di bawah Islam. Islam memberikan keadilan, dan inilah Raja Dracula. Ayah Dracula nama Dracula. Dia adalah raja yang bernaung di bawah Utsmaniyah. Dia memuji keindahan Islam walaupun dia bukan Islam. Dan sebagai jasa dia kepada Utsmaniyah, dia mengatakan, saya ada 2 orang anak saya yang saya sangat cintai. Saya serahkan kepada Utsmaniyah. Didiklah anak saya menjadi ulama Islam yang besar walaupun dia bukan Islam. Tandanya saya patuh tunduk di bawah kerajaan Islam. Orang Eropah tunduk di bawah Islam ketika itu. Anak itu bernama Dracula dan Dracula. Dracula ialah nama family dia. Nama dia lah Vlad Dracula dan Radu Dracula. 2 orang anak ini diserahkan kepada Sultan Murad kedua. Asuhlah anak saya supaya dia menjadi seorang alim. Walaupun saya bukan orang Islam, tetapi saya minta supaya anak saya dijadikan ulama Islam yang besar. Lalu 2 beradik diserahkan kepada Sultan Murad, ayah pada Sultan Mahmud Fatih. Inilah anak-anaknya. Yang sebelah kiri nama Radu dan Dracula. Vlad namanya, Vlad Dracula, Radu Dracula dan Sultan Mahmud Fatih. Dan dibela oleh Sultan, ayah Sultan Fatih, sebagai anak angkat. Mereka bertiga berada dalam istana. Mereka diberikan kebebasan dalam istana. Mereka sama-sama masuk sekolah, mempelajari Al-Quran, mempelajari kitab fiqh yang besar-besar, mempelajari negara Islam, dan mereka lah 2 ialah pemimpin-pemimpin Islam ataupun guru-guru Islam yang terkenal di istana, yang asalnya daripada keluarga Dracula. Dracula maksudnya keluarga Raja Romania nama Dracula. Tetapi tuan-tuan, sejarah telah berlalu. Apabila raja ayahnya telah meninggal dunia, ayahnya bernama Dracula, Vlad II Dracula telah meninggal, maka dia mengatakan, saya menyerahkan wasiat saya supaya anak saya bernama Vlad Dracula dilantik menjadi raja menggantikan saya. Dia seorang Islam. Lalu Sultan Murad mengatakan, kami iringi kamu dengan ulama kami untuk melantik kamu sebagai raja baru Romania. Dan diiringi oleh ulama kita daripada Istanbul dihantar ke Romania. Dan tuan-tuan, apakah yang berlaku? Cukup menyayat hati. Pada malam Dracula dilantik menjadi raja Romania dan disaksikan ulama kita, dan dia membunuh ulama kita seluruhnya. Dia telah murtad pada malam tersebut. Dialah pelajar yang sangat-sangat alim, yang sangat-sangat berbawa dalam kitab-kitab fiqh. Tetapi malam tersebut, bila dia dilantik menjadi raja menggantikan ayahnya, ulama kita yang berada di istananya dibunuh seluruhnya. Tidak seorang pun yang tertinggal. Dan ini mengejutkan seluruh umat Islam. Pelajar-pelajar tahfiz telah dibunuh pada malam tersebut, sebab istananya malam itu dihadiri oleh pelajar tahfiz untuk menyaksikan pelantikan Dracula menjadi raja Romania, raja Islam yang bakal merintah Islam di Romania. Tetapi Allah tidak izinkan. Dia telah murtad malam tersebut. Bukan saja murtad, tapi membunuh seluruh Islam. Ini tuan-tuan, yang mereka sembunyikan Islam mereka. Rupa-rupanya Dracula ini munafik. Walaupun di masjid dia duduk depan sekali, tetapi apabila dia telah dilantik menjadi raja, dia tunjukkan sifat sebenarnya, membunuh seluruh Islam, termasuk 2 orang ulama Islam yang besar ketika itu. Dan tidak sebab itu saja, dia minta supaya kepala-kepala umat Islam dihantar kepada dia. Dia ingin melihat kepala-kepala umat Islam. Dia gila darah, tuan-tuan. Ini Dracula. Dan berita ini sampai kepada Sultan Mahmud Fatih. Ini adik angkatnya. Kenapakah adik angkat dia menjadi begitu dahsyat? Lalu Sultan Fatih mendengar berita bahawa
Kepala umat Islam telah dipancung dan setiap tentera mereka memegang kepala umat Islam. Ulama-ulama kita dipegang kepalanya dan dipancung seperti itu. Dan mereka ambil darahnya ketika mereka menghadiri makanan, mereka letakkan darah umat Islam di situ. Darah itu sama ada mereka minum atau tidak, wallahu alam, tetapi untuk menunjukkan bahawa umat Islam telah hapus di Eropah. Dan berita itu sampai kepada Sultan Ahmad Fatih. Inilah gambaran ahli sejarah untuk menunjukkan umat Islam pada hari itu telah dicucuk dan digantung, disula. Dan mereka tidak pernah menyatakan peristiwa ini kecuali umat Islam yang mencatatkan peristiwa ini. Dan tuan-tuan, dalam satu surat yang masih kita baca sekarang, Dracula menulis surat kepada kawannya. Dia mengatakan, saya telah membunuh umat Islam. Selama ini saya berpura-pura menjadi Islam. Saya nak tahu rahsia mereka. Sekarang mari kita sama-sama membunuh Islam, sebab mereka tidak kuat sangat. Saya berada dalam istana mereka. Hari ini saya membunuh 23.000, kata Dracula. Hari ini saya membunuh 23.000. Mari kita raihkan kematian Islam selepas dia menjadi raja. Dan berita ini sampai ke Sultan Fatih. Ketika itu Sultan Fatih berada di Greece, sedang berperang untuk membuka Yunani. Dan oleh sebab itu dia tidak dapat menghantar tentera yang penuh. Dia menghantar 18.000 tentera saja. Dan apa yang berlaku ialah hanya 8.000 yang balik. 10.000 tentera Islam telah dibunuh oleh Dracula. Darahnya disimpan, ditunjukkan dalam gelas. Kepalanya dijunjung ke atas. Cukup menakutkan. Sultan Fatih mengutuskan tenteranya yang penuh. Dengan mudah dikalahkan Dracula. Ditangkap Dracula, dipotong kepala Dracula. Ini kepala Dracula. Dibawa ke Istanbul, bukan ke Aden. Digantung berbulan-bulan situ. Inilah Dracula yang diasuh dalam istana Islam, menjadi pelajar Islam yang baik dan murtad, kemudian menentang Islam. Dan suatuan ada adik dia seorang lagi, nama Radu. Radu dihantar untuk menjadi khalifah Islam di Romania. Romania ialah negara Islam. Tuan-tuan, Hungary ialah negara Islam. Tidak ada sejarah yang tulis demikian. Inilah Raja Khalifah Islam kita, anak Dracula. Satu telah dihancurkan oleh Al-Fatih, satu lagi menggantikan Al-Fatih sendiri menjadi khalifah kita di Romania. Romania ada kesan-kesan Islam yang cukup banyak. Tuan-tuan yang pernah melawat Romania dapat menyaksikan demikian. Apa yang berlaku ialah Barat menipu dunia. Ini ialah seorang penulis Jerman. Dia mengatakan bahawa Dracula itu bukan manusia, makan darah. Dia buat filem, dia tulis buku. Cerita asalnya dia adalah seorang murtad, tidak timbul sama sekali. Dia mengatakan dia adalah satu makhluk yang hisap darah. Ditunjukkan ke seluruh dunia. Dracula, cerita-cerita dalam televisyen disensasikan. Kisah sebenarnya telah hilang sama sekali. Sampai hari ini dalam televisyen kita masih menyiarkan Dracula. Di pawagam-pawagam masih disiarkan Dracula. Ketika saya belajar dulu di sekolah, hampir setiap hari Sabtu ditunjukkan Dracula. Dan Dracula itu sebenarnya yang sudah murtad di tangan yang telah dihancurkan oleh Sultan Fatih. Di dalam filem-filem ini, propaganda mereka untuk menunjukkan apabila ditunjukkan salib, maka Dracula akan takut, menjerit dan hancur. Dan itulah propaganda mereka sampai hari ini. Dan sebenarnya Dracula takut pada Sultan Al-Fatih. Dia tidak takut kepada salib, tetapi dipesongkan sejarahnya sebagaimana pesongnya sejarah Islam. Begitulah dilakukan di Barat. Dan kebetulannya orang Barat dia ada banyak khurafat. Antaranya ialah vampire. Dan mereka percaya pada 13 hari bulan. Mereka takut orang Eropah banyak tahyul. Dan mereka mengatakan kita yang tahyul. Mereka takut
hari Jumaat 13 bulan. Di England tidak ada jalan 13. Tidak ada nombor 13. Mereka takut seperti mereka takut kepada vampire. Bila mereka menjajah kita, tidak ada jalan nombor 13. Mereka telah kembali ke negara mereka, dan kita sama mereka. Hari ini orang Melayu pula yang takut nombor 13. Kontraktor Melayu buat rumah perumahan, tidak ada jalan 13. Khurafat orang Eropah telah kembali ke orang Melayu. Di mana-mana besar tidak ada rumah 13. Tahyul yang dibawa oleh vampire ketika zaman Dracula dikembalikan dalam masyarakat Islam. Dan kita harus pelajari, tuan-tuan, ini istana Dracula berada di Romania. Tuan-tuan yang melawat, dia orang biasa, dan saya telah melawat istana ini, dan cukup menakutkan rumahnya. Sebab istana yang lama ini bilik tidur Dracula, saiz yang sama kita, bukan satu yang makhluk yang asing. Dia manusia biasa. Dan ini dapurnya, ada perigi. Dan saya duduk di sini agak lama, melihat sejarah mereka. Rupa-rupanya mereka kekalkan Dracula ini untuk propaganda mereka. Dan tuan-tuan yang saya hormati, kalau kita ke Romania hari ini, kesan Romania sebuah negara Islam masih kita dapat saksikan. Di sinilah masjid-masjid kita yang besar peninggalan ketika Utsmaniyah dapat kita saksikan sampai hari ini. Ketika kita pergi ke Slovakia, Slovenia, kita pergi ke Hungary, inilah negara Islam, tuan-tuan, yang kita dapat menitis air mata. Apabila kita melihat masjid, kita telah ditukar menjadi gereja dan sebagainya. Dan satu masa dulu, ketika Islam telah sampai ke Rusia, maka umat Islam memerintah Rusia, termasuklah Romania, di bawah Islam. Berada ratusan tahun. Rusia, tuan-tuan, yang sekarang ialah negara komunis, satu masa dulu ialah negara Islam. Ketika itu kita panggil Miskur, kita panggil sekarang Moskow, kita panggil Siberia, sekarang kita panggil Siberia. Negara umat Islam. Islam merintah Rusia semasa dulu. Tidak pernah ditulis sedikit pun sejarah Islam Rusia.